pilot was excellent. He has saved our lives. I'm so happy. Well, hats off to the pilot. Fantastic. I've been coming from Sydney, and we had a problem over there. Sydney as well, we had a problem. The flight got cancelled because of a technical issue. I'm very happy for semua penumpang hari ini, dan saya telah menyatakan bahawa selepas itu saya akan berjumpa dengan mereka dan dengan bangganya kesempatan untuk kita dapat. Semua muka dengan pihak media awal-awal pagi ini. Jadi sebagai Menteri Pengangkutan dan apa yang telah terlalui sebelum ini, saya mengambil kesempatan ini untuk menyatakan rasa kagumnya dari segi kepimpinan, bukan sahaja kata, tetapi ini saya dengar luahan daripada penumpang-penumpang sendiri. Tetapi walau bagaimanapun perkara ini tak seharusnya berlaku, dan saya telah mengarahkan walaupun MAS berada di bawah naungan dan tanggungjawab khazanah, tetapi Kementerian Pengangkutan mahukan sesuatu seperti ini dapat dilakukan kepada jemaah menteri secepat mungkin. Saya beri mereka dua hari. Hari Rabu ni saya nak tengok laporan awal kerana ini bukan sesuatu pesawat yang hilang di lautan ini. Ini berkait dengan keadaan tayar, tetapi pada masa yang sama saya tidak mahu mana-mana pihak membuat spekulasi. Memang kita tak boleh elak dalam dunia yang campur sempadan hari ini. Tetapi apa yang saya mahukan ialah jawapan. Yeah, I can see. Thank you very much. Our landing procedure was quite good. Pilot handled very well. He's really a good pilot.